Patience. If you are interested in business and wish to be a manager or boss, let's join our diploma in management. You will get a degree after 4 years. You will get a total of 4 qualifications below. If you wish to join the marketing career, let's study diploma in marketing with us. You will get a total of 4 qualifications too. If you wish to involve in an early childhood career, we do have diploma in early childhood education. And you will have the opportunity to work with Sri Pintar International, which under Sri Pintar Education Group. If you wish to involve in the property industry, we do have diploma in real estate management, and you can work as soon as you graduate. All these courses only 400 ringgit per month and PTPTN available. If you scare no time for attending class, don't worry. You can join the online LCCI course with us too. Yes, you can learn from home. With only 300 ringgit a month, you will get an international diploma certificate after you graduate. If you wish to learn some skills, let's study a beauty course with us. We provide hairdressing, makeup, and nail art courses. Now, we have a few campuses. Kepong campus has been established for many years and most of our students graduated here. KL campus, located at Megan Avenue 2, Jalan Yap Kwang Seng. It has the latest facilities and our students love them. Rawang campus is our newly established campus located at the center of Rawang town. Don't miss out if you live nearby. Call us now for more details. And don't forget to like our Facebook and follow our latest updates.
My name is Lin Ziwei. I'm currently 20 years old. I'm studying LCCI at Bingda College. I'm very proud that I'm one of the scholarship holders at Bingda College. I choose to study LCCI because it is an international qualification. It is recognized by most of the employers around the world. I'm Jimmy, and I'm the founder and CEO of Bingda College. Our college has been established since 2002, and we started with only 4 students. Currently, we owe about around 300 and above for LCCI students. We have full-time and part-time students. Bindi purpose, they are coming here to gain knowledge and get a good pay from their future. I am Miss Chua from Bingda College. I'm a lecturer and currently I'm teaching Cost and Management Accounting in Bingda College here. Sometimes I provide tutorial classes for business statistics and also accounting subjects. Students are satisfied with the LCCI qualification. For our college, we have full-timers and part-timers. So for the full-timers, even though they didn't have any working experience, but then we use the storytelling approach and then let them to understand the picture easily. For the part-timers, they are excited when the syllabus cover the problem that they are facing during working. Many students coming to our college, they can gain a diploma from our college and get the international qualification from LCCI too. I very enjoy studying accounting in LCCI because it teaches me a lot of accounting knowledge. My LCCI qualification helped me have basic on the accounting and finance subject that I study in ACCA professional courses. Bingda College lecturers are very nice and patient. They encourage us to have two-way communication in classroom. They encourage us to voice out our question and they will try their best to solve our question until we understand completely. For our LCCI learners, they always go to accounting firms like our associate firms such as YK Group, HML, and also Christopher Hing & Co. They also go to other commercial companies like Jintel, Tesco, and work as account executive. I will recommend LCCI qualification to other teachers because LCCI qualification is a comprehensive syllabus for the student in their accountancy pathway. I encourage them to take LCCI because they can save time and money in gaining an international qualification. Especially in Malaysia currently, in shortage of accountant, we try to make more students to fill the gaps. When I say accountancy, you think of the numbers, but it's much more than that. To change things for the better, drive prosperity and create opportunity, who can make the numbers do all that? We're leaders. ACCA accountants understand teamwork and know how to maximize opportunities. We're essential partners in getting businesses to achieve their goals. We're communicators, able to imagine and inspire. If all the world's a stage, you must be able to speak on it. We're pioneers who test boundaries and push frontiers. We challenge people to think ahead and make ethical choices. We love sustainable solutions to today's problems. The future is ours to protect and nurture. We're digital. We harness the power of technology to innovate and push boundaries and be a positive force for good. We're artists, applying original solutions to real-world problems. When misfortune strikes, it's not just money that's needed to rebuild, but an energetic mind and original voice to overcome the odds. We're ambitious. Our accountants know no boundaries and harness the power of diverse cultures to seek out international opportunities. Accounting is the global language of business, and being fluent can take you anywhere. So when I say accountancy, sure, think of the numbers,
The number of lives changed, systems improved, business successes, environment saved. Studying to become an ACCA finance professional means to future-proof your passions, your skills, your life, for the opportunities of a brighter tomorrow. My pathway to consultancy was through industry. I initially trained as a management accountant at a bank within the UK. And then after 5 years, I kind of realized the thing I enjoyed most was change. So when I was looking for a new challenge, consultancy felt like the right choice. Previously, I worked as a commercial finance manager, leading teams to improve project financials, making process improvements. I really enjoy the change management aspect of the role, and I also really enjoy the process improvement side of the role. So this is really what naturally led me into consulting. I knew that management consultancy would give me a huge range of experience, a real breadth working for different companies, and so I applied for the role here at KPMG. This qualification as a management accountant was more forward thinking and strategic, and that was the way I could drive the business forward. Our clients look for that when they are hiring a team, so it really gives us credibility with those technical skills and the leadership skills that they require. SEMA truly is a global passport as an accountant, and being a management accountant, it provides me with the flexibility in working in many different industries as a consultant. SEMA also teaches how to think strategically. It has a nice overlap with business and enables me to partner with finance and non-finance professionals. I didn't have a background in accounting, so SEMA was a massive shift in terms of what I already knew. I need SEMA to have an understanding of this content and to be able to write it and review it and make sure it's of quality. It's just crucial to have some basic understanding of finance, of numbers, of accounts, and it's incredibly useful. The advice I'd give to anyone looking to be a consultant is that be open to new challenges, be open to interesting projects. That really is what the life of a consultant is about. If I had to offer any advice to someone who is interested in becoming a consultant, I would say they need to be comfortable with ambiguity. Clients are going through uncertain times of change, and we need to be there to support them and give them comfort. My advice to anyone who's sort of finishing a degree which isn't vocational is to think about consultancy. It is so varied, but it gives you such a good grounding in business, in networking, in people skills, in reporting. It's second to none. You're exposed to businesses you would never ever be exposed to in another field. Visions as I go to anywhere I fall. Sometimes I believe that I'm irrational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Feel confusing about your future after SPM? Want to be an accountant, a doctor, a policeman, a teacher, or any others? And here we are to provide more information for you. If you want to be a chartered accountant, auditor, finance controller, let's get a degree with only 3 years, and you will get recognition and exemptions from the professional bodies below. Hi, selamat pagi semua. Hi, good morning everyone. So, okay, saya Daisy dari Northern Kuala Lumpur International College. Hi, Molly. Okay. So, semua pelajar-pelajar sudah makan makan sarapan ke? 都吃了早餐吗? So good morning to the YouTube friends. Okay. So yeah. So jika kawan-kawan anda belum join kita Google Meet, kamu boleh invite mereka join sekarang. Section hari ini kita adalah dari pukul 10:30 hingga pukul 1 petang nanti. Okay. So okay. Sebelum kita bermula. Hi, Moni. Good morning. Yeah. Okay. So
Before we start, okay, sebelum kita bermula, okay, saya ingin memberi sedikit okay pengenalan mengenai penceramah Dr. Jimmy kita hari ini. Sorry ya, sekarang kan banyak belajar. Okay, izinkan kita buat sedikit presentation. Yes, nanti ya, sorry. Pada waktu sekarang kita masih ada banyak pelajar tengah memasuki Google Meet. So sekiranya anda mempunyai rakan-rakan yang belum join bersama kami, okay, boleh join sekarang ya. Okay, in case tak dapat join Google Meet, okay, anda boleh join melalui YouTube. So kita kita ada juga YouTube live sedang berlangsung pada waktu yang sama. So, welcome to those YouTube students. So, anda boleh subscribe Bintang College ya, and then akan akan dapat rekaman untuk seminar hari ini juga. Yeah, okay. So, boleh can view my slide, right? Okay, boleh tengok screen saya. So, hari ini adalah percutaan akhir SPM prinsip perakaunan. Ini adalah secara online seminar. Okay, Dr. Jimmy hari ini akan fokus topik klub dan persatuan dan rekod tak lengkap. Tak tahulah, okay, kita dapat macam itu tease, macam itu dua-dua topik macam sangat hot pada tahun ini. So hari saya harap semua pelajar-pelajar, rakan-rakan, okay, boleh belajar bersungguh-sungguh dengan Dr. Jimmy hari pada hari inilah, last chance kita, okay? So, Dr. Jimmy adalah President Founder of NKLIC Education Group. So just for remind lah, okay, Bintang College kita sudah tukar nama, okay, yang nama baru kita adalah Northern Kuala Lumpur, Northern Kuala Lumpur International College. Okay, so Dr. Jimmy dianugerah sebagai LCCI National Outstanding Educator, sama juga beliau dilantik sebagai YDP of Manjalala. Okay, so beliau turut okay dilantik sebagai rakan strategi PPD dan pada termasuk juga diselai sebagai rakan strategi JPN Selangor. So mungkin hari ini banyak Selangor belajar kan? okay, so selain itu Dr. Jimmy juga diselai sebagai successful people in Malaysia, British Publishing House. Okay. So, dekat sini kita juga ada Malaysia Books of Records. Okay, Dr. Jimmy dengan Bintang College telah dianugerah satu title yang begitu besar, iaitu sebanyak 7,000 buku dijual kepada market dalam masa sebulan. Ini adalah rekod yang paling cepat untuk menjual buku. Selain itu, kita juga ada online accounting seminar conducted in a year by an individual. So, pelajar-pelajar boleh check back kita punya YouTube channel. Kami memang banyak memberi online seminar. Okay. So, ini adalah buku-buku Dr. Jimmy. Okay. Pelajar-pelajar jangan ketinggalan ya. Buku ini sekarang masih hot selling dengan kita punya Shopee. Buku ini boleh didapati di Shopee. So, kita terdapat juga QR code di bawah slide ini. Okay. Apapun, selepas ini pelajar boleh contact kita punya team untuk dapat tahu mana untuk membeli buku. Just search dalam Shopee je and then anda boleh dapat cari buku inilah. Ya, buku-buku make sure anda supplier yang betul. Okay, only in Pintar College. Yes, buku-buku latihan ini adalah Dr. Jimmy akan guna nota-nota hari ini. Ya, so sesiapa okay, sudah dapat buku ini kan boleh keluarkan dan kita boleh belajar bersama-sama nanti. Yes. Okay. Okay, so Dr. Jimmy juga banyak mengendalikan seminar-seminar di sekolah dan dewan-dewan di seluruh Malaysia. So, ini adalah gambar-gambar sebelum MCO. Beliau memang dijemput untuk memberi seminar bukan sahaja untuk pelajar-pelajar dan juga cikgu-cikgu sekolah. Okay, yeah. So selain itu, Dr. Jimmy juga dijemput oleh ACCA untuk mengendalikan satu virtual workshop specially untuk pelajar-pelajar. Okay. Yeah.
Ini adalah sedikit gambar-gambar yang dulu sebelum MCL, Dr. Jimmy memberi sharing section atau seminar-seminar fizikal kepada pelajar-pelajar di seluruh Malaysia. Kita haraplah after that Dr. Jimmy pun boleh pergi sekolah conduct itu, menganjurkan itu seminar-seminar di sekolah. Okay. So, itu sahaja. Tanpa membuang masa, jom kita mempersilakan Dr. Jimmy untuk bermula seminar hari ini. Hi, Dr. Jimmy. Morning. Good morning, morning Dr. Jimmy. Yeah, can you hear me? Yeah, can. We can hear. Kita dengar. Okay. So, selamat pagi kepada semua. All my bros and sis. Boleh dengar dengan jelas tak? Y or N? Y or N? Hello, Y or N? Ya. Yeah. Jadi, semoga kamu buat baik-baik dalam SPM. Sebab I think SPM sudah siap beberapa subjek pekan, jika tak silap saya. Y or N. So, hari ini juga saya akan buat hot topic. So, jadi saya harapkan adakah semua pelajar sini pernah join in class saya bukan? Y or N? Ada pelajar baru ke? Jika pelajar baru letak N, pelajar yang nama bagi saya Y. Boleh ya? Y or N? Oh, ada pelajar hari pertama, SIM. Ada pelajar banyak juga perkara pertama saya jumpa lah. Tengok. Kebanyakan pertama kali jumpa saya. N ialah pertama kali. Y ialah sudah banyak kali join saya punya kelas. Tak apa. Bagi pelajar-pelajar baru, sebenarnya saya suka berinteraksi dengan kamu dengan perkataan Y dan N. Cuba type Y dan N dalam kelas ini supaya saya boleh fahami kamu ikut kelas saya. So, hari ini saya akan buat dua topik, iaitu rekodan angkatan kelab. Rekodan angkatan kelab. Okey, tips bagi saya untuk pelajar-pelajar di sini. Tahun ini, perkongsian adalah sangat hot. Perkongsian. Saya pernah buat sebelum itu. Kamu pergi boleh pergi ke YouTube saya, jika rasai kelas saya, bermanfaat bagi kamu untuk buat revision. Banyak topik saya sudah lakukan, kamu boleh cari-cari topik-topik daripada YouTube kita, iaitu tekan Pintar College lah. Pintar College, YouTube saya. Tapi I think kamu nampak satu perkataan baru di sini, iaitu NKL, Northern Core International College. Ini adalah lama college baru kita. Sudah upgrade kepada International College. Sebab kita bercadang untuk memohon menjadi sebuah university pada 3 tahun akan datang. Ini adalah satu cara kita buat pemprosesan untuk upgrade college teacher untuk menjadi sebuah university. Okay. So ini adalah satu berita baiklah bagi grup kita NKL. Jadi lain kali kamu lihat NKL sebenarnya rujuk kepada Pintar College. Akibat daripada kita nak kita berniat untuk upgrade status kita kepada university. Okey, jadi hari ini saya tanpa ruang banyak masa sebab kita hari ini mempunyai banyak lesson nak buat. Harapkan kamu beri concentration. Jika kamu tak faham, tekan N ke atau tekan chat box sana supaya saya boleh ulang sekali. Tapi hari ini saya buat sedikit laju sebab ini adalah kelas intensif. Kelas intensif. Jadi saya tak beri banyak keterangan tetapi tunjuk teknik menjawab. Jika kamu berasa stres atau tak boleh ikut adalah kepalang kalian dia berlaku sangat besar. Tapi ini tidak bermakna kamu tidak berpeluang untuk mempelajari topik-topik yang popular ini. Kamu boleh pergi ke YouTube saya. So nanti mungkin Daisy or the team, please send the record tak lengkap dan account club ke dalam chat box sini, ke dalam chat box sini. Iaitu kelas-kelas sebelum saya buat sebelum itu. Supaya kamu boleh
buat revision daripada lebih mendalami. Seperti dulu saya buat club, saya guna 3 jam atau mungkin 4 jam. Kalau tak lengkap pun saya menggunakan masa yang panjang. Tetapi hari ini dua topik saya buat dengan cepat. Jadi cuba ikut saya. Okay, dia tak begitu susah. Don't worry. Can I start? Y or N? Ya, saya jadi saya mula sebab tadi saya cari kertas. Okay, sorry. Sebentar sekejap. Okay. So, shall we start? We start now. Okay. No problem ah. Okay. Record tak lengkap. Okay, boleh lihat dengan jelas kah? Y or N? Y or N? Jelas ah. Okay. Let's go for the topic. Rekod tak lengkap sangat senang. Hanya kamu terpaksa pegang step dengan kuat. Sebenarnya rekod tak lengkap dia mempunyai dua cara. Ini adalah buku saya. Jika kamu mempunyai buku saya, yaitu latihan pengukuhan. Okay, buku ini. Okay, saya guna rujuk kepada muka surat 73. Okay. Rekod tak lengkap sebenarnya dia terdapat dua kaedah. Sebenarnya apa itu rekod tak lengkap? Dia tidak simpan rekod. Perniagaan tidak simpan rekod atau tidak buat catatan buku. Rekod tak lengkap dia merupakan satu teknik mencari keuntungan. Keuntungan. Ini adalah short form. Keuntungan. Daripada peniaga-peniaga atau entiti tidak menyimpan rekod penuh atau dia tidak simpan buku langsung lah, dia tak ada apa-apa pun. Bagaimana kita mencari untung dia, iaitu rekod tak lengkap. Rekod tak lengkap dia mempunyai dua cara untuk mencari untung. Dua cara. Kaedah perbandingan. Dan kaedah analisis, kaedah analisis. Ini dikatakan susah sedikit. Ini kita gunakan PKK untuk mentafsir untuk. Ini kita terpaksa menyediakan akaun dagangan dan untung rugi untuk cari untung. Pai ialah untung lah. Tu pai je, pai ialah untung. Short form. Okay. Y or N? Y or N sini? Boleh faham lah? Y or N? Senang saja. Don't worry. Okay. Dalam kaedah perbandingan, kita sentiasa ingatkan ini sangat penting. Modal ialah aset tolak liability. Sangat penting. Bagaimana untuk mencari untung? Dia sebenarnya mempunyai formula lah. Kita katakan formula. Modal tanpa ambilan. Modal tanpa ambilan. Modal tanpa ambilan. Tolak modal awal, tolak modal tanpa ambilan untung besar. Jika dapat negatif, ialah rugi besar. Okay, saya gunakan satu contoh. Bagaimana bezakan kaedah analisis atau kaedah perbandingan? Ini adalah sangat penting. Tengok sini. Dia katakan tidak menggunakan catatan buku. Jika tidak menggunakan catatan buku, mesti rujuk kepada rekod tak lengkap. Rekod tak lengkap. Tengok soalan dia nak cari penyata mengira modal. Penyata untung rugi.
Kebanyakan untung rugi maknanya dia tidak mencari akaun dagangan akaun untung rugi. Dia mesti kaedah perbandingan. Bagaimana kaedah analisis ditunjukkan dia akan dasarkan akaun dagangan dan untung rugi. Akaun dagangan dan akaun untung rugi. Biasa kita terpaksa buat akaun kawalan untuk mencari jualan kredit. Ini untuk mencari belian kredit. Inilah perbezaan mereka. Y or N. Jadi apabila nak buat dagangan dan untung rugi, kita boleh tambah PKK juga. Sometimes dia nak kamu buat PKK juga. Ini biasa dia nak kamu buat PKK, terus buat PKK. Tengok, PKK. Dia tak buat dagangan untung rugi, terus kepada PKK, ialah kaedah analisis. Kaedah perbandingan, Y or N. Saya akan terus buat, nanti jawapan semua akan dikongsi kepada kamu. Jangan risau, sebab kita, we have to rush a bit. So nanti mesti isikan apa yang kita beli. Asnya Google, apa itu? Google Form nanti akan diberi kepada kamu. Mesti isi untuk mendapat jawapan yang penuh. Okay. First thing, sini ialah awal. Sini ialah akhir. Kita akan gunakan item-item di sini buat PKK. Okay, PKK. Sebab kita yang penting kita nak cari untung sini. Untung sini. Okay. So, daripada sini, item pertama, kita mencari modal awal. So sini sudah memberi modal awal, biasa kita terpaksa cek lah. Dia sudah beri jawapan, very good. Dia sudah beri jawapan, very good. Kita cek betul atau tidak, asset tolak liability. Ini ialah asset tolak liability. Jadi ini adalah asset. Ini ialah asset. Ini ialah asset. Ini ialah asset. Asset. Liability kita tolak. Inilah asset, inilah liability. Kamu cuba gunakan angka-angka ini tanpa atau tolak, boleh dapat angka ini ke? Jika tak boleh dapat, soalan mungkin mempunyai kesilapan atau mungkin ada pelalasan mengubahkan angka ini. Kita cek tengok. 14,000. Tolong jika ada calculator, tolong kira sesama dengan saya. Okey, betul. Jawapan dia betul. Betul lah, dapat lah. Dapat lah. Okey, maka angka ini adalah betul. Biasanya SPM dia tak bagi. Mesti jaga. Ini biasa dia tak bagi. Y or N? Y. Sub-sub suai lah. Then, dari sini kita baca maklumat tambahan. Tengok teknik menjawab saya. Pada 1 November, Encik Kima menggunakan wang sendiri untuk membeli perabot. Perkara ini belum direkod. So dia gunakan wang sendiri, maka ini adalah modal tambahan. Mesti conteng dalam kertas soalan kamu. Sini boleh faham tak? Y or N? Y or N? Y or N? Okay. Tapi dia katakan perkara ini belum direkod. Kita akan cek berapa kita. Oh, ini sedikit keliru. 1 November 2018. Kimia menggunakan wang sendiri untuk membeli perabot 12,000. We have no choice. Kita tambah sini. Sebab dia kata belum dicatat di mana di dalam buku. Kita tambah sini 12400. Y or N? Y or N? Y or N? Biasa kita terpaksa tambah. I have to check the answer also. Sebab dia ada kekeliruan di sini.
biasanya kita tampah, kita tampah, kita tampah. Okay. Dan kita ikut sini soalan lagi. Kenderaan disusun nilai 10% setahun atas kos. Jadi kita sini kata ada susut nilai 4,500. Kita conteng di akhir tahun. Y or N. Susut nilai 10%. Adalah 4,500. Encik Kima membuat ambilan tunai 300 dan inventory akhir 500 setiap 2 bulan sekali. So, ini adalah jumlah ambilan. Ambilan tunai ialah 300 dan 500 setiap 2 bulan sekali. Maka kita gunakan 300 tambah 500 kali 6. Mengapa kali dengan 6 setiap 2 bulan? Y or N? Y or N? Boleh ikutlah, boleh ikutlah. You baca soalan, you chanting di sini. 4,008. Pagi akhir account pay menunjukkan pagi overdraft. Ini adalah bank mempunyai overdraft sebab dia dapat question mark di sini. Betul tak? Dia katakan overdraft pay 716, negative 716. So sebenarnya dari sini, kita akan gunakan maklumat-maklumat di sini untuk menyediakan PKK. Untuk menyediakan PKK. Untuk menyediakan PKK. Okay, so kita cuba. Terus kita gunakan maklumat-maklumat di atas sini. Okay, kita sediakan. Sebab tengok soalan di sini, sometimes dia akan kamu minta kamu buat PKK. Okay. So, saya terus sediakan apa itu? Kedai, runcit, kimia, kima. Saya terus sediakan PKK pada 30 June 2019. Daripada maklumat yang kita dapat tadi, kos S&T nilai buku Ringgit Malaysia, Ringgit Malaysia, Ringgit Malaysia, Ringgit Malaysia. Kita start dengan aset bukan semasa. Jadi daripada soalan sini, aset bukan semasa kita dapat perabot. Perabot menjadi berapa? Kita guna 24800 tambah 12400. Okey, tambah sahaja. Tunjuk cara kerja juga boleh. Sini boleh ikutlah. Y or N? Three seven two o o. Three seven two o o. Dan lepas itu kita dapat kenderaan. Kenderaan. 45,000. 4,500. 40500. Dan lagi ada aset bukan semasa. Tak ada. Jadi kita terus tambah ini dua saja. Seven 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 oh oh. Walaupun dia tak nak kami sediakan PKK, dapat short form. Lebih baik jangan guna short form lah. Lebih baik jangan guna short form lah. Boleh tak? Kuiting. Tapi hari ini saya dah buat cepat, saya guna short form. Boleh ya? Jangan guna short form jika boleh. Okey ya?
Then kita pergi ke aset semasa. Aset semasa. Aset semasa kita sediak dengan inventory akhir. Jangan guna short form jika boleh. Jadi inventory akhir di sini ialah 42060. Jadi kita tutup semua. 42060. ABT. Lebih baik jika kita tak nak buat kesilapan, selalu saya beritahu pelajar-pelajar buat satu garisan. Buat satu garisan supaya tidak silap baca angka. ABT kita menjadi 19720. 19720. Tak ada PHR. Embank tak ada sebab dia OD. Tunai pun tak ada. Tunai pun tak ada. Lepas itu kita cari prabayar dulu. Gaji prabayar. Gaji prabayar. 920. So habis, dan kita gunakan hasilan tanpa di sini. +42060 +19720 +920 62700. Ayah, saya mungkin guna silap kolom. Dia sepatutnya letak kolom sini. Tak apalah, sedikit. Sedikit salah sebab saya masuk salah kolom. Sorry ya. Tolak liability semasa. ABB. ABB di sini ialah apa? 13112. Satu sajalah. Sebab tak ada kadar bayaran, jadi satu saja. 13112. 13112. So lepas itu kita dapat modal kerja. Senang saja, begitu senang saja. No need to worry. Cap-cap cuy lah. 127288. Then equity per minute. Dan equity per bilik. Modal awal. Jika dia tak beri modal awal, kita terpaksa cari. Tadi saya nyatakan, ini biasa exam dia tak bagi. Boleh ya? Oh, overdraft bank saya tak masuk lah. Sorry ya. Saya lupa. Overdraft bank. Betul. 716. Tak apa, saya masuk. Saya tukar sini. Jika exam macam ini juga, kita gunakan ini juga. Exam juga jika silap tak apa, kita potong saja. Maka tidak akan ditolak. Don't worry. Tak perlu guna liquid paper banyak-banyak. 126572. Okay, lagi ada soalan. Modal tambahan bukan kah? Tanpa modal awal bukan? Tanpa modal akhir. Nanti saya akan tunjuk. Boleh tanpa modal awal, tapi kita tunjuk. Nanti saya tunjuk. Tak apa. Modal awal, kita guna angka ini, 82380. Tanpa. Lalu sini kita masuk modal tambahan. Biasanya teknik dia sebenarnya macam ini. Dapatnya. Modal tambahan ialah 12400. Kita masuk sini. Dan untung bersih kita belum tahu. Jadi ini kita belum tahu. Kita tolak ambilan. Inilah sepatutnya cara dia. Okay. Ya, jika tanpa modal awal dia akan disusun. Tapi soalan ini berapa tidak nyatakan susun nilai. Jika awal tahun dia masuk, kita pun masuk tanpa modal tambahan juga. Kerana cara ini adalah sangat safe.
dia tak perlu tampal modal awal sini. Sebab berapa sikit dia tak perlu susut nilai. Jadi jika dia akan disusut nilai, dia akan beritahu kamu sama ada dia bawa pada awal tempoh atau akhir tempoh. Boleh faham tak? Sim. Boleh ya, Sim? Okay. Ambilan di sini ialah 4008. Tak ada pinjaman, jadi kita terus dapat jawapan 126572. Dan kita gunakan cara work back, terbalik, kira balik. Ini tolak, ini dapat ini, kita tambah balik ambilan. Kita tambah balik ambilan. Kita tambah balik ambilan. 131 372, kita tolak 82380, kita dapat 48992, kita tolak 12400. Inilah kita tafsir untung. Boleh faham? Why or end? Jawapan dia, I think jawapan saya dalam buku sudah salah. Dia tambah, dia pergi tolak. Sebenarnya dalam presented SPM sama saja. You boleh gunakan cara ini. Jika tak sedia, tapi I think answer saya sudah salah. Tanpa dia pergi tolak. 131372. Tolak 94780. Jika nak sediakan penyata, kita gunakan cara ini. AC, please do some amendment. Okay, jadi sama. Y or N? Y or N? Y or N? Boleh ikutkah? Sub-sub-suilah. Saya buat satu soalan lagi. Sebenarnya yang paling penting ialah, sebenarnya yang paling penting saya nak tunjukkan ialah bagaimana saya cara answer dia. Saya gunakan cara conteng-conteng baru mula buat. Buat tak bermasalah, conteng dia nak masalah. Faham tak? Jadi sebelum buat soalan, kaedah perbandingan ialah conteng. Conteng sangat-sangat penting. Conteng tunjukkan kamu faham atau tak faham soalan ini. Y or N? Boleh ikutkah kebanyakan? Jika kaedah perbandingan berada dalam SPM, congratulations. So next, soalan dua. Kita buat secara cepat-cepat. Same thing. Dia tak apa. Asset. Liability. Untung bersih. Kenapa dia beri untung bersih? Berikut ia diperoleh daripada perniagaan 30 April 2019. Oh, ini bukan. Ini sebenarnya ialah soalan persamaan perakaunan, iaitu tingkatan 4. Sometimes pelajar susah faham. Persamaan perakaunan adalah sukatan dalam tingkatan 4. Sukatan dalam tingkatan 4. Jadi daripada sini, kita boleh dapat modal akhir. Daisy, please move this question to persamaan perakaunan. Okay. Jadi,
Daripada sini, kita guna 120,000 tambah 59,000 tambah 36,700 tambah 4,060 tolak 540 tolak 880. Jadi sini kita dapat 219,240. Jadi modal sini kita akan gunakan 219,240 tolak 44,040. Jadi dia menjadi 175,200 sebenarnya merujuk kepada modal pada 1 Mei. Modal pada 1 Mei. Jawapan dia ialah 175,200. YLN. YLN. Okay. Next. Mengapa saya katakan dia adalah persamaan perakaunan? Sebab tengok sini, ini 30 April. Dan dia buat 31 Mei. Jangkaan masa dia 1 bulan sahaja. Apabila 1 bulan bukan 1 tahun, kita tak gunakan kaedah analisis. Kita gunakan apa? Persamaan perakaunan. Persamaan perakaunan. Bagaimana membuat persamaan perakaunan? Kita tengok. Kita terus tambah atau tolak. Menerima cek daripada pelanggan kerana menjelas hutang. Discount diberi 202. Jika pelajar-pelajar tak berapa pandai dalam topik ini, kamu boleh pergi rujuk kepada YouTube saya, persamaan perakaunan sukatan tingkatan 4. Please send the link here, please someone. Maknanya sini, tengok sini, hutang, discount, bayar. Menerima cek ialah bayaran 353858. Kerana menjelas hutang, discount diberi dia 202. Jadi hutang dia berapa? Ini biasa pelajar buat salah. Jaga sini 4060. Sini boleh faham tak? Y or N? YLN. Jangan gunakan ini untuk mengkira hutang. So, daripada sini, kita terus guna ini menerima cek. Jadi kita tolak ABT. Tolak ABT 4060. Discount diberi, kita tolak untung. Tolak untung. Tolak untung 202. Dan bayaran ialah kita terima cek. Sebab ini overdraft, kita akan sebenarnya terima cek akan tambah balik. Sebab dia negatif, dia akan menjadi positif. Dia sudah menjadi bagi bank YON. Sebab kita terima cek, kita akan tambah negatif ini. Tanpa negatif ini. Okay. Beli barang niaga, kemudahan kredit 30 hari diberi oleh pembekal. Ini adalah barang secara kredit. Barang secara kredit kita akan tanpa inventory. Tanpa inventory. Dan kita akan tanpa ABB. Ini cara lain. Tengok cara saya buat tadi tak sama dengan cara ini. Saya tak nak belajar buat salah. Elektrik belum bayar. ABB tak ada. Ada ABB ya? Ada ABB ya? Jadi ABB kita tanpa beli satu item yang baru ABB. Y or N? Y or N? Y or N? Ini terus kita gunakan cara tanpa tolak. Tanpa tolak iaitu persamaan perakaunan. Hutang terboleh.
datang tak boleh kita tanpa untung. Kita tanpa pen. Y or N? Y or N? Okay. Membayar bil elektrik dengan cek. Membayar bil elektrik dengan cek. Sini ada sedikit susah. Mengapa susah sedikit? Tengok kita ada bil elektrik belum bayar. Bil elektrik ini belum bayar. First thing, kita mesti tolak bank. 1006. Sekali ini kita akan tolak 880. Sebab kita bayar ini dulu. So, 1060. Tolak 880. Kita tak masih ada 7, bayar lebih 780. 1006 tolak 880. Kita masih ada 780. Ini kita akan tolak untung sebab dia adalah belanja bulan ini. Y or N? Y or N? Boleh ikutkah? Tengok cara saya buat ini dan cara tadi tak sama. Ini adalah persamaan perakaunan. Sengaja masuk sini sebab belajar akan terkeliru. Cara dia tak sama. Bagaimana kita tengok perbezaan dia? Tengok perkataan dia semua adalah urusan harian. Ini semua adalah urusan harian. Apabila dia boleh urusan harian, maka kita akan menuju kepada persamaan perakaunan. Persamaan perakaunan kita tanpa tolak. Tapi you tengok ini, mesti tarik dia 1 Julai 30 Jun, 1 tahun. Kita gunakan kaedah perbandingan. Y or N? Y or N? Mesti berhati-hati apabila menjawab soalan. Tampilan barang niaga. Apabila ampilan barang niaga, ampilan peribadi, kita akan tolak ampilan, tolak modal, tolak inventory. Ingat. Ampilan barang untuk perniagaan, kita akan tolak tolak inventory, tolak untung. Sebab untuk perniagaan biasa adalah rujuk kepada iklan. Belanja promosi. Apakah untuk perniagaan itu adalah iklan? Belanja promosi. Sebab hari ini saya buat intensive division class, jadi saya tak beri banyak keterangan. I tunjukkan cara buat dia. Y or N? Y or N? Untuk sendiri kita akan tolak tanpa ampiran atau tolak modal. Tetapi untuk perniagaan adalah rujuk kepada iklan, belanja promosi. Kita tolak untung. Jadi, di sini dua-dua ini, kita akan tolak inventory. 920. Dan kita akan tolak modal 320. Dan kita akan tolak untung 600. Y or N? Y or N? Tak sama treatment dia. Okay. Pemilik masukkan sebagai modal tambahan. Kita akan tambah bank. 8,000. Tambah bank 8,000. Tambah modal 8,000. Sebab tak begitu cukup tempat saya tambah tolak sini lah. Okay, lepas itu, daripada sini, kita sediakan PDK. Okay, saya tak tunjuk jawapan satu demi satu, tapi saya tunjuk jalan kerja hari ini saja. Sebab tak cukup masa. Y or N? Y or N? Y or N? Good. Sebab saya nak tunjuk lebih banyak
soalan kepada kamu. Tengok soalan ini. 1 April, 31 Mac. Jangkaan 1 tahun. So the first step kita cari asset tolak liability. Inilah A. Inilah A. Inilah A. Inilah L. Inilah A. Inilah L. Inilah A. Inilah A. Inilah A. Inilah A. Ini kita tolak sebab dia adalah tolak aset. Dia tolak aset. Sebab sesuai terkumpul dia tolak aset. Why or N? Why or N? Boleh faham? Jadi daripada sini, daripada sini, terus kita boleh dapat angka soalan 3 lah ini. 4,800. Ini kita boleh dapat modal awal. Modal awal. Why? Kamu sendiri boleh buat. Boleh tak? Sebab saya nak tambah sini juga. 3, you buat PKK. Okay? Faham? Faham? Sebab dia cari modal akhir, cari untung sahaja. Dan kita terus selesai one by one. Selesai one by one. Sepanjang tahun kewangan, Encik Kamil mengambil barang setiap bulan. Dan untuk keluarga. Kedua-dua adalah ambilan barang bukan. Setiap tahun dia mengambil wang tunai. Setiap bulan wang tunai dan barang berjumlah untuk kegunaan peniaga. Jadi jumlah ambilan ialah 650 × 12 tambah 2030. Tapi tengok saya tak pergi tolak inventory atau tanpa tunai, tanpa tolak bank. Sebab sudah 1 tahun. First thing. Dan pagi ini telah diberi. Tengok soalan ini, dia hanya beri satu pagi sahaja. Itu satu awal punya pagi. Dia tak beri akhir punya pagi. Kita terpaksa cari akhir punya pagi. Jadi tiap-tiap item tak pergi tanpa tolak. Tapi ini awal diberi, akhir diberi. Jadi ini sudah angka yang telah pada tarikh itu. Kita boleh tak boleh tanpa tolak sini. YLM, boleh tengok perbezaan dia ke? Persamaan perakaunan dan persamaan rekod tak lengkap, kaedah analisis, perbezaan dia sangat jelas. Tapi very confusing to the student. I nak kamu tengok tinjau dengan jelas, treatment dia tak sama. Memang tak sama. Jangan terkeliru dengan persamaan perakaunan dan kaedah perbandingan. Ini cukup penting bagi knowledge kamu pada hari ini. Sebab saya takut nanti pergi tolak campur sini. Tak boleh. Why or N? Boleh dapat sesuatu ke? Boleh dapat lah? Mesti tinjau, berhati-hati. Karena SPM sangat keliru. Kamu mungkin buat salah. Lengkapan bernilai 1,500 diberi untuk kegunaan perniagaan dengan wang peribadi. Jadi 15,000 ini adalah modal tambahan. Modal tambahan. Dan kita nak tengok sama ada lengkapan itu sudah ditambah. 45 to 56. 45 to 56 maknanya dia sudah tambah. Jangan tambah lagi. Why or why? Why or N? Tapi kita lakukan modal tambahan ini. Sometimes kita terpaksa berhati-hati. Dan kita baca lagi. Susut nilai lengkapan ialah 10%. Tarik ini mungkin cukup penting. Sebab sini sampai sini hanya 3-6 bulan. Tadi yang masalah kamu. Tapi modal tambahan masih gunakan 15,000. Susut nilai adalah sedikit bahaya. Dia katakan susut nilai lengkapan yang 10% ikut kaedah kali super. Asas pagi awal sahaja. Tengok pagi awal sahaja. Pagi awal sahaja. Jadi susut nilai di sini.
kita gunakan 41,000 sahaja times 10% 4,001. Mengapa saya tak gunakan 56,000 atau saya tak gunakan 41,000 and then another 15,000 tak pandu sebab dia katakan modal awal sahaja. Y or N? Y or N? Then susut nilai 10% atas bagi perkurangan. Jadi susut nilai dia berapa? Kita guna sini 60,000. Sebab dia bagi perkurangan, kita tolak 6,000. Kita tarik 10%. Kita dapat 5,004. Why again? Bagi perkurangan. Bagi perkurangan. Boleh ya? Cikgu, aset awal tak boleh lebih daripada aset bagi awal tidak boleh lebih daripada bagi akhir. No. No such thing. No such thing. Boleh. Sometimes boleh. Dia jual, dia akan kurang. Betul lah. Dia boleh kurang tanpa tak apa. Tak mesti. Sim, boleh faham lah. Sim. Ini berbanding kepada soalan. Saya tak boleh nyatakan tak boleh. Jadi, sini 5,004, ini kita buat PKK, dia menjadi 11,004. Susun dia terkumpul dia. Why? Okay? Kita kira bagi perkurangan, daripada 6,000 kita terpaksa menjadi 11,004 untuk susun nilai terkumpul dia. So, ganti. PHR ialah 5%. So, PHR kita guna 146560 tarap 5%. Kita dapat 728. Boleh? Okay. Kau tim. Satu invoice diterima daripada pembekal telah dicetak. Wah, belum dibuat pelalasan. Satu invoice diterima daripada pembekal. Jadi sedikit susah. Kalau saya buat pelalasan. Jadi apakah perbezaan dia? 3670 minus 2770. Apakah perbezaan dia? Perbezaan dia adalah 900. Yang paling penting ialah ABB sudah silap. ABB pembekal ialah ABB. ABB dia terlebih cetak. Maka kita akan tolak 900. Kita akan tolak 900. Kita akan tolak 900. 900. I think this is the is. Kita tukar ini saja. Kita tukar ini saja. Why or N? Cikgu, mengapa hutang lapor dan hutang lapor terpulih boleh ditulis dalam PKK tetapi PHR boleh? Oh, okay. Sebab, first thing, hutang lapor biasa kita akan terus hapus. Dia sudah menjadi satu perkara yang telah berlaku. Jadi, hutang lapor biasa kita tak boleh tulis dalam PKK sebab dia telah hapus. Jadi, kita akan tolak ABT, tolak untung. Dia terus hilang. Tetapi PHR yang adalah satu jangkaan. Satu jangkaan. Dia belum sah. Kita mesti tunjukkan. PHR ialah anggaran hutang lapor. Dia belum berlaku. Jadi, dia mesti ditunjuk dalam PKK. Boleh tak, Sim? Boleh tak, Sim? Okay. So, I sudah set ini. Kamu boleh buat PKK untuk mencari untung. Jawapan nanti saya akan dipekal kepada kamu.
siapa akan diberkat pada kamu, jangan risau. So kita buat satu soalan kaedah analisis sebelum kita pergi berehat. Boleh tak? Masih boleh ikut Y or N? Y or N? Okay. Inilah satu soalan kaedah analisis. Satu soalan kaedah analisis. Kali ini saya terpaksa guna masa sedikit untuk persoalan ini. Kaedah analisis dan kaedah pertandingan tak sama. Kaedah analisis, kita terus guna PKK untuk mencari untung. Kita tak sedia akaun dagangan, sedia akaun jualan. Tetapi kaedah analisis, kaedah pertandingan kita tak sedia akaun dagangan dan akaun untung. Ini kita terpaksa buat sediakan akaun dagangan dan akaun untung lagi. Dan PKK. Boleh tak sim? Boleh sim? Okay, good. So, ini saya terpaksa guna masa panjang sedikit, tapi saya tunjuk kepada kamu semua ini, saya buat secara perlahan-lahan. Tengok sini. A, B, C, 1, 2, 3, 4. Tapi yang penting ialah 3 times 4. I mean, or 4 times. Ini adalah paling penting. Ini adalah paling penting. Ini semua boleh dilakukan dalam jalan kerja. Okay. So, what I need to do is, saya tunjuk bagaimana saya buat. Soalan 8. Muka surat 79. So, biasa saya lakukan jawapan 1, 2, 3 dalam jalan kerja. So, saya akan sediakan sini jalan kerja. Tengok bagaimana saya buat dengan senang sedikit. So, kamu terpaksa ikut saya. So, jalan kerja biasa saya potong kepada dua. Potong kepada dua. Dan saya akan gunakan satu kertas untuk jalan kerja dan satu kertas untuk jawapan. Guna kertas yang asing supaya saya dengan boleh buat dengan senang, cepat, mudah. Yang paling penting saya nak call back solution dia. Solution dia pada hari ini. Ini soalan kemungkinan besar keluar. So, be aware. So, ada nama syarikat ke? NJ Nadi. Dia juga katakan tidak menyimpan rekod. So, tapi dia beri account bank. Dia beri ini. So, tak ada nama perniagaan, saya akan beri dia kedai Nadi lah. Kedai Nadi. Akaun perdagangan dan untung rugi bagi tahun terakhir jadi September 2017. Ringgit Malaysia, Ringgit Malaysia, Ringgit Malaysia. Ini soalan panjang, maka dia tinggi. So biasa, kamu mesti berhati-hati bagaimana saya selesai ini. Nanti saya akan buat account club sama juga. Dengan cara yang sama juga. Penyata kedudukan kewangan pada bertiak September 2019. Kos SNT nilai buku sila ikut saya perlahan-lahan cukup. Sebab ABT tidak boleh tulis jualan tunai sebab ABB tak boleh betul-betul pada jualan tunai, jualan kredit dia mesti jualan kredit, dia tak boleh gunakan jualan tunai. Jualan tunai jadi debit tunai kredit jualan. Tak apa, nanti saya akan tunjuk. Nanti saya akan tunjuk. Don't worry, see. Okay. Jadi saya mula. The very first step, baca soalan sedikit. Baca soalan sedikit. Perlahan-lahan tengok bagaimana saya buat contingan.
perlahan-lahan supaya kamu ikut cara saya buat. Cara saya buat. Okay? Don't worry. Ini nanti soalan perniagaan, ini semua tak penting. Semua pembayaran dilakukan dengan cek dan kebanyakan termasuk jualan tunai telah dibankkan. Jualan tunai telah dibankkan tak apa. Beliau juga meminta kamu sediakan satu account. Terus cek, kita tengok sama itu complete ke. Mesti ada bagi awal. Mesti ada bagi akhir. Jadi dia ada bagi awal, dia tak boleh bagi akhir. Hello, hello. Hello, 我不得空我在 seminar. Okay. Sorry. Okay. So, saya gunakan ini tanpa semua. Saya tolak ini. Saya tak boleh dapat HP. Parki HP. Parki HP. Ada parki HP ya? Boleh beri saya dapat. Cari parki HP. Sila sama-sama kita tanpa tolak. Sebab saya nanti kira susah, tak boleh seimbang. Two, three, five, nine, oh, betul ah. Adakah kamu semua ada kira lah? Ada tolong saya kira lah. Betul ah. Tapi letak betul atau tidak ah. Please act for me. Betul ah. Betul ah, why ah? Sebab nanti kita sediakan PKK kita termasuk masuk ini. Dan second ni, kita gunakan item ini mencari modal awal. Sebab kita nanti akan sediakan PKK. Sebab sini pun nak cari modal awal. First, dia nak cari modal awal. Jadi modal awal bagaimana cari-cari? You tengok sini berhati-hati baki ini. Berhati-hati ini. Baki ini dia tak masuk. Bahaya betul. 36600. Sini ya 23590. Dia tak masuk. Faham tak? Jika kata tak masuk angka ini, bahaya nanti kamu. Lalu kita gunakan asset dollar liability. Asset liability. Sorry. Ini. Liability. Ini 14200, dia adalah asset. Okay, dia adalah asset. Dia adalah liability. Sale car buyer adalah asset. Ini adalah liability, inventory adalah asset, jadi ini adalah modal awal. Kita kira 36600 plus 6000 plus 14200 minus 8800 plus 700 minus 190 plus 4300. 52810, betul lah. 52810. Jika mau cari bank pada akhir, boleh buka account. Boleh, you boleh buka. You boleh buka, tapi buang masa lah. Betul lah. Sebab saya nak jimat masa. Nak jimat masa. Okay. Jawapannya adalah 52810. Jadi inilah jawapan untuk satu. So sepanjang dia memberi diskaun, dia menyelesaikan hutang, jualan tunai tidak dibankkan, wang perkenaan untuk pembayaran penyelenggaraan kereta. Okay. Cik Nadi telah mengambil barang untuk kegunaan sendiri. Okay. Ini maknanya pelarasan tidak terlalu banyak. Pelarasan tidak terlalu banyak. Pelarasan tidak terlalu banyak. So kita terus pergi selesai masalah. So, first step, kita nak sediakan account dalaman.
apabila kita nak sediakan akaun, katakan sedialah 4 akaun. First step mesti akaun kawalan belum terima. First step. Beli beberapa paris, lebih kurang, I think you boleh beli sama dengan 5-6 paris dan akaun jualan 3 paris atau 2 paris. Akaun kawalan belum bayar berapa paris? 5 atau 6 boleh. Akaun belian mesti sediakan kedua-dua ini, keempat-empat akaun ini. Y or N, ini sangat penting. First step, apabila kamu tinjau masalah dia adalah penyelesaian rekod tak lengkap, iaitu tidak menyimpankan buku. Biasa dia akan mention kata tidak menyimpan buku, tidak membuat catatan buku, tidak simpan rekod. Ini semua rekod tak lengkap. Rekod tak lengkap terdapat dua jenis cara penyelesaian. Satu cara, kita gunakan pendekatan PKK. Kita amankan pagi akhir dan work balik untuk mencari untung. Seperti tadi dua. Yang ke situasi kedua, dia nak kita sediakan akaun dagangan dan akaun untung rugi. Akaun dagangan dan akaun untung rugi. Kita terpaksa cari belian dan jualan. Sebab tanpa belian dan jualan, bagaimana kita boleh cari untung kasar? Tanpa untung kasar, bagaimana kita boleh cari untung pusing? Y or N? Y or N? Hello? Masih bersama-sama saya? Saya tahu dia sedikit susah hari ini. Jika tak berapa kuat, pergi cari video yang lama. First step, baca daripada atas ke bawah. Jualan ini adalah jualan dengan chat. Kita akan cari terlibat dalam 4 akaun ini. Jualan dengan chat, saya masuk bank. Step by step. ABT. Saya masuk bank. Jualan kenteraan nama, tak lipat jualan, tak ikut masuk. ABB, saya masuk Citibank. 7488. Credit Bank, dari sini. Periklan, tak lipat. Kenteraan baharu, sewa tak ada. Belanjaan tak ada, ambilan tak ada, tak ada. Okay, first step, okay. Second step, kita cari ABT. Awal tahun, 14200. Awal tahun, aset ialah pagi debit, 14200. Dan pagi akhir saya beli beberapa baris. Tak kisah, beli beberapa baris. BB. ABT. 21600. Saya nak tinjau ke kamu, tinjau bagaimana saya sediakan akaun ini. Step by step, tiada kejujuran, tiada susah bayar. ABB 8008 11200, bagi kredit. Tetap beberapa baris tak apa, beli beberapa baris kosong dulu. Y or N? Boleh ikutlah. Boleh ikutlah. Step by step. Then, saya baca daripada sini, cari berlipat ke 4-4 akaun. Next, saya cari sini. Next, saya cari sini. Tak ada angka lain. Pembekal memberi diskaun. Ini adalah diskaun diterima, saya masuk. 3,200.
jualan tunai tidak dibankan. Tidak ada satu jumlah jualan tunai. Perkenaan telah dimumpai bayaran penyelenggaraan kenalan. Tapi sini dia sudah gunakan uang daripada jualan. Tapi uang jualan itu dia untuk membayar penyelenggaraan. So penyelenggaraan kenderaan kita sepatutnya nanti sediakan akaun untung kita, kita terpaksa tambah lagi. Tambah lagi 2002. Jadi tambah 2002. Nanti kita buat untung lagi. Dan saya boleh sini, you boleh tulis tunai tak apa atau you terus tulis penyelenggaraan. Sebab wang itu tak masuk kenderaan. Atau you tulis tunai pun tak apa. Sebab ini adalah jalan kerja. 2002. Y or N? Y or N? Dia gunakan jualan tunai, jualan tunai dia. Dia gunakan jualan tunai dia untuk membeli. Jadi kita mesti tambah jualan. Saya kredit sini. You tulis perkataan tunai tak apa. Atau sebab saya terus tambah sini, saya tambah sini. Y or N? Y or N? Y or N? Hello? Ada tak? Masih ikut saya? Y ya, sebab saya tak tengok. Ada apa-apa daripada kita. Boleh ya? Mesej tak ada. Okey. Tak ada, selesai. Then kita cari lagi. Mengambil barang. Selesai one by one. Mengambil barang. So sini lah ambil lah barang. Ambil lah berapa? 2003. And then kita siap baca. Tengok kita sediakan 4 account. Kita baca 1, 2, 3, 2. First thing, berhati kepada bank. Berhati kepada modal awal. Lepas kau tip ini, baca one by one until habis. Sediakan keempat-empat akaun ini. Jika yang sini ini tak terlibat, tak apa, ini boleh potong. Ini boleh potong, tak apa. Tak apa. Kita pun tak tahu. Sini adalah jualan. Penting. Jualan ialah ini, tanpa ini, tolak ini. Sebab ini sepatutnya ialah jalan kerja benda apa. Tak payah perlu, tak perlu tukar-tukar balik. Okay, dan sini ialah ABT. Dan tanpa ketiga-tiga ini, jualan. Ini adalah jumlah jualan. Ini adalah jumlah jualan. Dan kita buat akaun nanti, kita akan guna ini. Y or N? Y or N? Saya sediakan ketiga-tiga akaun, keempat-empat akaun ini adalah untuk mencari jualan. Y or N? Boleh ya? Hello? Ada respon tak? Boleh ya? Lepas ini, ini kita potong. Kita potong. Ini kita cari pilihan. Jangan lupa tambah ini. 74800 tambah 3200 tambah 11200 tolak 8000. So ABB 80400. Dan kita dapat ini tak kanan. Ini tolak ini. 7810. Ini adalah jumlah belian. Y or N? Y or N? I cannot complete whole question sebab saya nak buat club lagi nanti. So, saya terus tunjuk jawapan kepada kamu. Daripada sini, kita tengok jualan ialah 143400. Kita sediakan tangan. Dan inventory awal, topak tolak sini 71800. Dan kita topak untung kasar. Y or N? Y or N? Jawapan.
apakah kepada kamu? Nobody. Saya nak tunjukkan cara kerja saya. Saya nak tunjukkan kepada kamu cara kerja kamu kalau saya bagaimana dilakukan dengan senang, tepatan. Dan kamu buat sedikit division sebab exam near to the corner. And then lepas itu, kita cari-cari sama ada perbelanjaan atau pendapatan. Dari sini sebab jualan kenderaan lama itu, dia sedikit keliru. Dia sedikit keliru. Saya akan sediakan itu. Tengok kenderaan dia, kenderaan dia 6,000. Tengok dia ada 24,000. Tengok kenderaan ini ya. Okay. Dan dia ada beli apa-apa ke? Lepas itu dia tak beli apa-apa. Dia tak beli apa-apa. Ini bermasalah. Ini bermasalah. Jadi saya terpaksa sediakan kau kenderaan. Saya akan tafsir bagaimana saya sediakan kau kenderaan ini. Sebab awal kenderaan itu dia adalah 6,000. Dia katakan kenderaan telah dijual 5,700. Jadi dia mungkin ada pelupusan 6,000. Then saya sediakan pelupusan kenderaan. Sebenarnya saya tahu dia rugi lah. Jika tak sedia account pun tahu dia rugi. Tak sedia account pun kita tahu dia rugi. Rugi berapa? Rugi 300. Sebab dia jual 5,700. So, sini ada rugi, pelupusan, rugi atas pelupusan, kenderaan, 300. Ini saya akan catat untung rugi. Jadi, nanti saya sediakan akaun, boleh tengok kita ada rugi atas pelupusan kenderaan. Y or N? Y or N. Dan lepas itu, daripada sini, kita pun boleh tinjau daripada bank kita. Dia beri baru 6,000. Ya, ya. Cikgu, bagaimana cakap jualan kelengkapan ialah untung rugi atau pelupusan? Saya tak mention jualan penyelenggaraan. Saya hanya tengok account kenderaan sekarang. Bukan penyelenggaraan dia perbelanjaan. So sebab kita tengok sini, dia katakan dia jual kenderaan lama. Tapi kenderaan lama dia 6,000. Dia jual 5,700. Dia rugi 300 lah. Boleh tak sim? Ini terlibat penyelenggaraan. Mungkin kesilapan type kamu, typo error. Tak ada penyelenggaraan. Boleh faham tak sim? Sim? Ulang sekali. Sebab kita tengok penyelenggaraan dan kenderaan lama adalah dua item yang berbeza. Kenderaan adalah aset bukan semasa. Penyelenggaraan kenderaan ialah perbelanjaan. Tak sama. Penyelenggaraan ialah mungkin dia repair kereta. Mungkin sekaligus dia masuk petrol semua di ini. Ini semua perbelanjaan. Katakan kita ada kelengkapan 6,000. Dia jual 5,700. Kita rugi 300. Boleh faham tak? Sim? Okay, good. Dan dia beli 26,000. Saya tak tengok penyelenggaraan lah. Dia beli dengan 26,000. Akan tetapi, tengok baki akhir dia menjadi 24,000. So kita tengok tinjau di sini, dia sudah hilang berapa? 2,000, dia susun ni lah. Boleh ya? Boleh ikut? Y or N? Ini sedikit cabar lah.
kita tak tengok penyelenggaraan lah. Kita tahu dia ada kenderaan lama. Dia jual dengan 5,007, dia menjadi 300. Tetapi dia beri sebuah kenderaan 26,000. Pagi akhirnya dia tinggal 24,000. Jadi dia susun nilai 2,000. Inilah dalam perkataan. Ini adalah persembahan dalam accounts. Tak curi. Jadi kita tengok sini. Nanti kita ada rugi. Ada susun nilai. Tengok penyelenggaraan kita. Kita tambah saja dua item. Tadi saya sudah tunjuk. Boleh faham? Why, when? Jadi lepas ini, kita tengok ada apa perbelanjaan. Semua tak ada perbelanjaan, kita masukkan semua perbelanjaan saja. Faham? Tetapi, kita tengok jika ada prabayar dan belum bayar. Jadi di sini tak ada masalah perikanan. Dia tak ada perlalasan. Sebab kita tengok yang ada perlalasan ini apa? Ini dua. Sewa prabayar dan belanja belum bayar. Jadi kedua-dua ini saya terpaksa buat account. So saya akan sediakan account sewa. Dan akaun belanjaan. Di mana sewa, prabayar ialah aset. Ini ialah liability. Jadi aset ialah bagi debit. Ini ialah 700. Belanjaan ialah liability 190. Akhir tahun tak ada. Akhir tahun tak ada. So terus kita tengok sewa dia bayar dengan berapa? 11,000. Belanjaan dia bayar berapa? 8,000. Okay, dan daripada sini kita dapat untung rugi. 7,810. Betul lah. Okay, ini kita tambah. Kita tambah. Jadi kita boleh tengok sewa menjadi 11,700. Ini kita dapat 7,810. Yang lain semua sama. Yang lain semua sama. Diskaun diterima semua sama. Kita boleh dapat untung bersih. Dan terusnya kita sediakan PKK. Boleh ikutkah, friends? Sebab sampai pukul 12 saya terpaksa lehat sekejap. Supaya bersedia untuk kepada account club. Saya nak buat lebih banyak topik hari ini. Kau sementara boleh ikutkah? All my friends. All my friends. Y or N? Y or N? Mungkin sebelum saya pergi lihat sekejap, mungkin kita buat satu gambar besar pesalam bolehkah? Daisy? Are you here? Ya, I'm here. Ya, kita ambil satu gambar besar-besaran. Switch on dia. Ya. Ya, pelajar-pelajar boleh switch on your camera. Supaya kamu boleh dapat digas, best digas daripada saya. Boleh ya, Muhammad? Ya. Hi, Haris. Boleh ya? Coba. Rush. Boleh ikutkah semua? Boleh ya? Hari ini. Stress ke? Okay. Yeah. Okay, so everyone can switch on your camera. Stress. Tolong switch on your camera. Stress ah? Yeah. Same stress. Tak apa. Kita practice lagi. Sebab saya hari ini buat soalan kebat. Sebenarnya saya buat soalan kebat. Yeah. Okay. Kamu boleh, jika kamu tak begitu faham, sila baca, tuntun balik sebalik sekali lagi rekod hari ini. Sebab nanti saya akan buat satu topik lagi. Okey, boleh mula ambil gambar tak? Ya, boleh, boleh. Okey, ni get ready. 1, 2, 3.
So biar saya lihat sekejap 10 sampai 15 minit di mana kamu boleh isikan apa? Google Form dan arrangement daripada pihak kita lah. Oh, okay. 15 minit, 10 sampai 15 minit saya akan balik. Okay. Yeah, okay. Oh my God. Halo, selamat petang semua. Okay, sorry, just now my internet down. Okay, so is it my colleague sends the Google Form link about the dalam chat box? Zimen, please share the Google Form link. Okay, into the chat box. So pelajar-pelajar boleh tolong isikan. Okay, Google Form. Okay, untuk mendapat itu nota-nota dan kita akan share itu hari ini punya recording link di dalam group juga. Ya, yeah, so harap kamu boleh isikan. So just please allow me to do some pitch introduction. Okay, yeah, so yeah, apabila kamu sudah isikan itu Google Form, kami akan dapat satu sijil penyertaan. Ya, yeah, okay. Improve kan kamu ada join kita punya seksi hari ini. Ya, yeah, kita akan send sijil penyertaan kepada anda melalui email. So kamu boleh check email. So mesti isikan itu informasi yang betul. Okay. Ya, yeah, so masih ada masa untuk kamu buat itu revision. Jika kamu minat, okay, membeli buku-buku latihan, okay, itu form 5 atau hari ini punya latihan buku latihan untuk membuat revision, kamu boleh terus okay order di dalam Shopee atau boleh contact team saya untuk membeli buku-buku inilah, okay, kerana I think next Thursday adalah prinsip breakout nak exam kan untuk so saya semoga semua pelajar-pelajar pun boleh dapat itu result yang bagus atau kamu pun hendak pakai tahu bagaimana buat. Okay, so selain itu kita pun ada itu satu seksi, okay, percutaan akhir untuk SPM perniagaan pada hari Isnin minggu depan, okay, 14 Mac, okay, pada pukul 2:30 hingga 4:30. Guest speaker adalah CEO kita Puan Miki Chua, okay, ya, yeah, beliau juga mengajukan banyak itu seminar online seminar di YouTube live kita. So kamu boleh share itu informasi kepada kawan-kawan anda. I think next Wednesday adalah exam perniagaan. So ini adalah last chance lah, okay, kita buat itu. So Puan Miki akan share itu tips bagaimana answer lah, okay, SPM perniagaan.
Dan sama juga ada ekonomi section. Karena ekonomi biasa ada yang the last paper. Okay, so kita adalah ketua akademik kita, Mr. Nelson, akan mengadakan itu satu pertemuan akhir intensive class pada hari 22 Mac Selasa. Masa adalah 2:30 hingga 5:30. Ya, so kamu pun boleh, kita akan share semua seminar informasi di dalam grup kita. Sejak kamu adalah join grup kita, so kita memang ada share informasi. Semua adalah join percuma. Okay, so jika kamu nak beli mana-mana buku pun boleh di Shopee kita. Boleh terus belilah, masih ada, boleh buat revision. Ya, kamu pun boleh, okay, pergi YouTube channel kita, pilih-pilih itu topik-topik yang mana kamu nak buat itu revision. Ya, kerana speaker-speaker kita sudah buat banyak topik-topik, okay, untuk revision, okay. So ini adalah sedikit informasi. Kita course kita ada offer diploma in accounting, okay. Ya, kita adalah June. Itu kami intake adalah pada bulan Mei atau Jun, after kamu SPM lah, okay, dapat SPM result, okay, diploma in management ke, okay, diploma in marketing, atau diploma in early childhood, semua kursus ini kita adalah offer, kita adalah opportunity dapat scholarship. Yang penting kamu adalah exam SPM, kamu dapat 5A. Okay, kamu boleh apply scholarship kita. Of course lah, terlalu banyak boleh dapat banyak scholarship. Kita tu ada PTPTN, okay, atau kita pun ada full time and evening class. So ini adalah kursus-kursus yang kita ada. Okay, ya, jika kamu ada, mungkin ada kawan-kawan anda mungkin yang sudah graduate, okay, atau relative anda sudah graduate. Okay, mereka mungkin adalah masalah, okay, entry requirement untuk belajar kursus-kursus diploma, okay. So, kamu boleh bagi tahu itu, share itu informasi kita. Mereka boleh join kita diploma melalui APEL exam. After that, boleh dapat itu join kita program lah. So, jika kamu adalah masalah, okay, kawan-kawan anda, saya harap semua belajar boleh join kita kursus-kursus yang kamu minat lah. Okay, dapat join lah. Okay, kalau adalah masalah entry requirement, mungkin kawan-kawan anda boleh bagi tahu mereka. Atau call kita. Okay, so kita pun ada LCCA online class, okay, ACCA, mungkin semua adalah untuk working adult kita. So kita pun ada FIA class, okay, yeah, dan SQL ACCA. So kamu akan habiskan exam pada mungkin minggu depan, so kita pinta college NKL kita, okay, kita adalah satu section, okay, open day kita adalah online atau offline, okay, virtual lah, okay, yeah, so pada hari 30 Mac hingga 2nd of April, okay, kita adalah open day, so kita harap kamu boleh datang, okay, visit college kita, mana campus kita, okay, kita kerana kita ada Kepong, okay, kita ada Rawang, KL, okay, sama juga kita ada Petaling Street, tapi ini adalah focus traditional lah, Chinese traditional. Kita ada tiga tempat, kita welcome, okay, rakan-rakan semua boleh visitkan college kita. Okay, at least kamu boleh dapat, okay, sedikit informasi, okay, apa adalah diploma yang kamu boleh study, apa-apa contest mereka, itu course fee, semua itu informasi. At least kamu boleh buat research dulu. Sekarang yang penting kamu boleh buat research kan. Ya, compare itu harga-harga, apa advantage kamu yang join kita punya program. Ya, apa yang pathway yang hebat, yang bagus untuk pelajar-pelajar. Kamu boleh buat lebih dapat itu informasi yang lebih details. Okay, so kita harap boleh jumpa kamu pada section ini. Okay,
Ya, masa adalah weekday, Monday sampai Friday adalah pukul 9 hingga pukul 5. Saturday adalah pukul 3 hingga 3. Kamu boleh, visit kita bersama-sama dengan parents anda atau kawan-kawan anda. Atau cousin-cousin yang sesiapalah. Kamu boleh bagi mereka teman kamu. Dapat semua kursus kita adalah diploma ini semua adalah boleh apply into PTPTN. So kamu jangan risau. Okay, ya jika kamu ada itu satu mindset lah. Oh, saya nak kerja. Tak apa. Jika kamu nak kerja, kita pun ada evening class. So kamu pun boleh bagi awal kamu kerja, after that malam kamu boleh study, pun masih boleh dapat diploma. Semua diploma ini, kamu buat at least kamu boleh buat research dulu lah. Itu criteria mereka. Yang penting kamu nak pass BM sejarah dan tiga mana-mana subject credit juga sudah cukup. So ini campus kita. Yang satu pengumuman, Kepong campus kita adalah HQ kan. So kita akan move to yang satu premises yang besar, yang canggih, adalah tempat di United Point. Ya, so sesiapa mungkin yang itu tinggal yang dekat kan, kita akan ada premises yang baru, So by bulan Jun lah, by Mei atau Jun kita akan moving sana, so kamu boleh visit kita punya yang new premises, new premise ini semua kita, tempat kita. So yang penting kamu boleh subscribe kita punya YouTube, So untuk buat itu revision yang mana topik kamu nak minat, dan live and like our Facebook and fan page kita, So thank you. So apabila kita ada itu informasi tentang itu open day, kita akan share ke group juga. At least kamu boleh dapat itu informasi dululah. Itu open day kita pun ada akan share itu banyak, itu informasi kamu yang benar tahu. Yang penting, actually kita selalu memberitahu pelajar-pelajar jika kamu nak kita study, nak continue itu diploma program, mestilah kita nak pilih itu itu program mesti adalah NQA recognized. Ini yang memang penting. NQA adalah maksudnya Malaysia, Malaysia punya government yang itu recognize kita punya program. So macam kamu after kamu dapat itu diploma kita, kamu ada recognized by whole Malaysia. Apa-apa question kamu nak tanya ke atau kamu masih confused ke? Ada pelajar tanya, bagaimana kita punya itu scholarship, yang penting kamu ada 5A. A yang mana? A adalah A plus ke, A minus ke, atau A pun kira. Tak kisah kamu adalah A plus, A minus atau A. Semua kita adalah pun masih kita dapat kira. Bukan ni si A 加 A 减 lah, hai si A, 都可以接受的. So yang penting, Before paper SPM next week. Kalau kamu nak beli buku, Huda Omar nak buku SPM, kamu nak beli buku apa? Kita akan, kalau kamu boleh order hari ini, kita akan arrange secepat mungkin hari ini akan send keluar. Jika kamu boleh jika mungkin kamu boleh deduslah contact kita yang lebih cepatlah, Oman. I think Zhiwen can, maybe you can contact our team.
Okay, maybe Zhiwen can follow up with Oman. Karena jika kita sekarang hari ini kita boleh postkan, I think by Monday atau Tuesday kamu boleh dapat itu buku. Ah, okay, harap lah. Okay, okay. Yeah, thank you, Sharon. Ya, mesti isikan apa jika kamu isikan itu evaluation form kan, apa-apa kamu nak cakap dengan Dr. Jimmy ke, kamu boleh tap di sana lah, bagi tahu dia. Semua hari ini punya nota-nota kita akan share di dalam chat box, okay? So jangan risau, send dalam itu kita Telegram link, jangan risau. Okay. Yeah. Isi. Yeah, okay. There's another announcement here. We got a good news for our student. Let me put the next slide. Okay, okay. Ken Chang, kita tak ada di area Johor, tapi kita ada hostel kita. So kamu after kamu punya datang college kita punya study, kamu boleh tinggal hostel kita. Oh, okay. Ini adalah ODL. Okay, okay. Yang satu news yang bagus lah untuk pelajar-pelajar. Sekarang kita punya itu diploma in accounting. Kita dapat, okay, pelajar-pelajar layak lah study dengan kita melalui online distance learning. Okay. Apa maksud online distance learning? Itu adalah maksudnya kamu, okay, boleh study di locations kamu, okay, macamnya, okay, Kencang, kamu boleh study di Johor melalui online, okay. I think itu khusus-khusus adalah semua khusus adalah study selama 2 tahun kan, akan online. Mungkin adalah satu semester kamu akan datang college kita buat sedikit persembahan, presentation. Adalah ini adalah yang bagus. Jika kamu adalah transport problem, kamu boleh join kita online distance learning class. Ini sama juga diploma. Just different adalah biasa diploma mesti nak datang college kita yang mana-mana. Online ODL adalah boleh study kat rumah sendiri. Tak adalah masalah transport. Ini adalah satu yang itu new trend lah untuk pelajar-pelajar. Ini yang memang convenience lah untuk pelajar-pelajar. Okay. Ya, ini memang bagus lah. Boleh ini kamu pun boleh share dengan kamu kawan-kawan anda. Jika mereka belum study diploma, kerana mereka adalah masalah transport. Sila boleh share dengan mereka. Ya, Jessie ada boleh cakap dengan mereka? Pun boleh. Yeah. Untuk pelajar-pelajar yang tinggal di luar bandar boleh make a reservation with us during on open day, or we can have an online consultation with you. Yeah, okay. Kita open day adalah 30 atau March hingga 30 March hingga 2 April. Kamu boleh contact kita. Yang bila-bila kamu nak buat macam itu online consultation, jika kamu ada luar bandar, of course. Jika kamu adalah di dekat itu KL, Rawang, boleh visit campus kita. Ya, kita pun boleh visit kamu. Okay? Ya. Hai, doktor. Ya. Hai, Luan. Jadi, sudah siap lah? Ya, sudah. Okay. Jadi, semoga kamu memilih pathway untuk belajar lagi. Pembelajaran secara lanjut. Maknanya, jangan berhenti selepas SPM. Kita mempunyai berbagai cara. Jika kamu boleh datang ke KL untuk study, atau kamu ada saudara-saudari di KL, you boleh datang ke college belajar secara fizikal. Tapi jika kamu berasa kamu miskin ke, mesti bekerja ke, pun boleh belajar part-time dengan online study. Dan dia semua topik kita, diploma atau degree kita offer. Kita adalah secara diiktiraf oleh MQA, boleh dapat PTPTN. Tidak mahal pun, satu bulan 300 lebih, 400 boleh lebih. 4 tahun, dia boleh dapat degree. Kita ada degree daripada US sekarang. Kita ada degree daripada university, berbagai
boleh dapat MIA member. Maknanya jika nak belajar LCCI untuk kerja lebih senang mendapat kerja, semua boleh dapat. Jadi harapkan kamu dapat info ini dan join online open day daripada kita supaya mendapat pengetahuan lebih banyak untuk pembelajaran selanjutnya. Okay, YON. YON. Jangan berhenti belajar. Yang penting saya nak cerita. Kalian boleh nampak saya lah. Saya sudah share lho. Okay. Jelaskah? Saya tahu hari ini kita buat secara Hello. Okay. Boleh. Jadi terputus bukan? Sekarang boleh nampak saya ke? YON. YON. Okay, boleh ya. Okay, sebab hari ini saya akan buat dua topik. Dua topik ini dikatakan topik-topik yang sangat susah. Dan sebenarnya saya buat persamaan perakaunan tadi. Maknanya kita sudah buat tiga topik. Dalam masa yang sangat singkat. No choice because we have no time. Harap kamu semua boleh faham. Dan jika kamu terasa ada sedikit susah, kesusahan, jangan putus asa. Baca balik, tuntun balik apa yang saya cerita pagi ini. Sekarang kita pergi ke satu topik yang sangat penting juga dalam SPM, account craft. First thing, account you run mesti sanggup buat lah. You belum terima, ini adalah sangat penting dan saya tak buat bagi kamu sebab ini dalam buku-buku saya kamu saya terus buat kerja lah. First question, club pingpong. Tanah terkumpul ialah modal. Modal ialah aset tolak liability. Jadi, ini ialah aset, ini ialah liability, kita tolak. Ini ialah liability, kita tolak. Ini ialah aset. Jadi, kita tanpa tolak, kita boleh dapat 1, 2, 3. Kita tepung masa. Jelaskan perbelanjaan modal dengan memberi satu contoh. Perbelanjaan modal sebenarnya boleh rujuk kepada perbelanjaan untuk membeli atau membeli aset. Aset bukan semasa. Belian. Aset bukan semasa adalah perbelanjaan modal. Yulang laput adalah dalam account Yulang Ali, ya betul? Yulang laput, ya. So, di sini saya beri jawapan. Masuk perbelanjaan modal ialah barang untuk membeli atau membina aset bukan semasa seperti membeli studio penggambaran atau membeli kamera digital. Senang saja. YON. YON. Senang saja ini. Kita tengok soalan ini. Soalan pendek. Berikut ialah maklumat berkaitan pembayaran yuran ahli belia ditubuh pada 1 Januari. Jumlah yuran dikutip pada 31 tiada ahli tertunggak yuran dan tiada yuran untuk bulan peliputan. Pada 31 Jun masih belum membayar yuran. Manakala terdapat ahli juga membayar yuran untuk bulan Julai. Jumlah yuran dipindah ke dalam akaun pendapatan dan perbelanjaan.
So kita tengok ini. Tengok ini. Jadi bagaimana kita sedia? Kita sediakan akaun yuran. Sebenarnya akaun yuran yang paling penting kita mesti tahu. Pada awal tahun kita ada yuran belum terima. Sini ada yuran belum terperoleh. Sini adalah bank. Kita penerimaan dan pembayaran lah sama. Sini ada yuran dapur. Ini ada yuran belum terima akhir tahun. Sini ada yuran belum terperoleh akhir tahun. Dan sini adalah perbelanjaan dan perbelanjaan. Inilah adalah format akaun yuran. Jadi daripada sini kita terpaksa cari tahun awal dan tahun akhir. So yang ditopo pada maka awal ini adalah awal. Ini adalah awal. Okey, jadi sebab dia ditopo, biasa ini kedua-dua dah ada. Ini kedua-dua dah ada. Sebab dia baru-baru ditopo. Jumlah yuran dikutip ialah 6,000. Ini adalah bank. Pada 31 Disember, akhir. Tentukan dia adalah pagi awal atau pagi akhir. Tiada yuran tertunggak dan tiada yuran membayar untuk bulan berikutan. Maka dia tak ada yuran tertunggak dan juga tiada yuran berikutan. Oh, sebab sekarang 30 Jun. Tengok soalan dia sedikit keliru. Sini ialah tahun 2016. 30 Jun tetapi masih belum membayar yuran berikutan sebelumnya. Berjumlah 300. Wow, very confusing. Sekarang kita nak buat 30 Jun. So 30 Jun ini, sebab tarikh dia sangat confusing. Tarikh dia sangat confusing. Very confusing. Saya pun tak pernah pergi begitu susah nak kuasa. Tapi tak apa, ini adalah 30 Jun. 30 Jun, sekarang kita buat ini sebab dia buat 6 bulan sahaja. Jadi ini mesti akhir. Akhir. Akhir tahun. Tetapi ahli belum membayar. Ahli belum membayar yuran YBT. Yuran belum terima. 300. Akhir tahun, mungkin ke bulan Julai ialah yuran belum terperoleh dan ini mesti akhir. Jadi dia yuran belum terperoleh 800. Jadi ini tak ada, ini tak ada, ini tak ada. Jadi kita mendapat 6,003 minus ini kita dapat 550. Y or N? Y or N? Sebab tadi dia agak susah nak faham. Tapi jika kita buangkan semua maklumat-maklumat tidak berkaitan, kita boleh dapat jawapan ini. Boleh tak? Why are you? Hello? Okay. Jika ahli yuran bulanan setiap tahun ialah 500, jumlah ahli. Jumlah ahli kita mesti gunakan 5,005 sebab kita jumlah patut diterima. Kita divided by 50 sebulan. Kita dapat 50 sebulan. Ini adalah 6 bulan. Kita times 6. Betul. Soalan agak keliru lah. Itu soalan susah, salah. Mengapa saya kata susah, salah? Sebab dia ada poin. Bilangan ahli tidak mungkin 0.331. Susah, jawapan dia susah, salah lah.
pulihlah sejak bulan bulanan. Sepatutnya kita tukarkan jumlah bulan 6 bulan. Sebab ini 6 bulan. 6 bulan atau setengah tahun. Ini baru betul. Sebab jawapan dia, dia times 6. Dia menjadi 110. Daisy, please collect the answer question. Boleh faham tak? Tak ada kemungkinan 0.33 ahli. Tak mungkin. Sebab ini adalah 6 bulan. Jadi masalah berlaku di sini. Sebab jawapan dia 110. Maka soalan sudah set salah. Okay? Sebab buku ini terbit daripada saya. Saya tahu kesilapan dia. Sorry ya. Typing error. Okay ya? Boleh ya? Y or N? Okay, saya buat soalan ni. Lihat, buat soalan ni. Dia beri kamu pagi awal dan pagi akhir. Dan dia beri kamu account bank. Ini account bank. Penerimaan dan pembayaran. Dan dia beri pelalasan. Akaun yuran penerimaan dan pembayaran. Akaun yuran ahli. Akaun perdagangan. Akaun pendapatan dan perbelanjaan. Penyata PKK. Soalan ini akan memberi berapa markah? Banyak markah. Dia mungkin cover 25 sampai 30 markah. Jadi mesti berhati-hati. Mesti berhati-hati. So biasanya sama juga tadi, tapi kali ini saya buat semua jawapan. Soalan 10. Buka surat. Saya tinggal soalan dari kamu. Sama juga. Kita gunakan. Tapi yang penting, tengok. Ini cara saya buat, selalu saya gunakan cara ini. Sebab lebih senang faham. Ini ialah jalan kerja. Dan guna kertas yang kedua untuk jawapan. Sebab akibat daripada masa, kita sediakan income pendapatan dan perbelanjaan. Dan kita sediakan PKK di sini. Maka kita gunakan, ini ialah account pendapatan dan perbelanjaan. Nama club. Dan sini kita gunakan nama club. Ini cara saya kita buat. Saya nak tunjuk cara ini pada tapi saya nanti akan tunjuk jawapan secara terus kepada kamu. Faham? Saya buat jalan kerja saja. Sebab nak jimat masa. Oh, so beri perhatian. Dan kamu boleh lakukan jawapan sepenuhnya selepas kelas ini. Same thing. Very important. Tunai di bank. Ini adalah untuk mencari tanah terkumpul. Tanah terkumpul awal. Sebab kita tak ada akaun modal, tak gunakan perkataan modal, kita gunakan tanah terkumpul. Asset tolak liability. Asset ini kita tolak. Asset ini liability. Asset liability. Terus kita gunakan angka-angka ini. Kita boleh dapat tanah terkumpul awal. Kita boleh dapat tanah terkumpul awal. Tanpa tolak sahaja kamu boleh dapat
tanah terkumpul awal. Tanah terkumpul awal. 61462. Y or N? Cari tanah terkumpul awal sama format dengan cari modal awal. Yes. Tanah terkumpul adalah modal awal. Tanah terkumpul ialah modal awal. Jadi mesti perhatian. Dia seperti saya nyatakan, dia tak masuk pagi bank. Dia adalah bank. Jadi kita mesti gunakan pagi awal di sini 36620. Dan kita tambahkan semua ini, tolakkan semua sini, kita boleh dapat pagi akhir. So pagi akhir dia tak beli. So what we do, we gunakan angka ini, tambah semua ini, tolak semua ini, kita boleh dapat jawapan pagi akhir account penerimaan dan pembayaran. Dia adalah account bank. Dia adalah account bank. So jawapan dia seperti macam ini. Semua tadi terima punya, kita masuk sini, pembayaran masuk sini, kita boleh dapat pagi akhir. 41318. Jika dia tak minta kamu buat akaun penerimaan dan pembayaran, ini sebagai jalan kerja. Y or N? Y or N? Boleh ikut ke? Y or N? If you buat akaun ini seperti buat akaun bank. Buat akaun itu adalah seperti buat akaun bank. Okay? Actually adalah buat account bank. Pada 1 Januari, seolah ahli telah menderma sebuah tanah bernilai. Ini adalah penerimaan modal. Penerimaan modal. Ini sepatutnya kita pergi menderma sebuah tanah. Kita akan tanpa tanah. Tanpa tanah. Tanpa tanah. Kita tanpa tanah terkumpul. Bagaimana kita tanpa tanah terkumpul? Tengok sini, jawapan dia macam ini. Apabila kita buat PKK, kita ada tanah. Tengok, kita ada tanah. Dan kita masukkan angka ini, tanah. Penerimaan modal. Y or N? Y or N? Y or N? Boleh ya? Boleh ya? Okay? Treatment dia macam ini. Pelajar-pelajar diberi, digalakkan pergi baca balik. Baca balik. Apa yang saya buat sebelum itu. Pada 30 Jun, bangunan dinilai kepada harga 850,000. Bangunan dinilai kepada 850,000. Bangunan di mana? Satu bangunan. Bangunan dinilai kepada 850,000. Oh, lu siapa angka ini? Bangunan dinilai pada harga pasaran 850,000. Kontraktor untuk membeli bangunan 700,000. Oh, I sudah faham. Tengok sini. Dia ada kontraktor untuk membina bangunan. 700,000. Wah, ini susah soalan. Betul-betul pening. Dia derma untuk membina bangunan. 600,000. Bangunan dinilai pada 8500. Ini masalah. Sebab
150,000. Tampa 700,000. Dia sama dengan 850,000. Betul. Di mana soalan ini boleh dikatakan complicated sedikit. Saya cuba beri satu cerita kepada kamu supaya kamu lebih senang faham. Agak kebatlah penarasan ini. Agak kebat. Sebab kita tengok pagi awal tak ada aset seperti tanah dan bangunan. Projek ini sepatutnya boleh dikatakan semua berlaku pada tahun 2019. Di sini, biarkan saya memberi satu cerita supaya kamu lebih senang faham. Kak ini mendapat seorang penderma. Terma satu tanah, one file. Terma satu one file. Okey? Dan dia juga mendapat derma daripada orang awam. 600,000. So maknanya kedua-dua ini ditambah dengan adalah 600 ini. Tanah ini tak perlu bayar. Dan dia membina bangunan dia guna 700,000. Maka dia terlebih bayar 100,000 sahajalah untuk mendapat bangunan ini. Treatment dia senang. Tengok. Tanah dan bangunan sama. Sebab 700,000. Sini 700,000. So all together dia menjadi 850,000. No problem. Dan kita dapat penderma lagi 600,000. Jadi semua derma, iaitu penerimaan, jumlah penerimaan modal ada 750. 850 sudah berada di sini. Y-O-N. Sekali lagi saya gunakan cerita ini. Club ini nak bina sebuah bangunan. Jadi dia mula buat funding. Dia nak beri mencari wang lah. Dan seorang penderma beri satu tanah. Tanah itu berharga 150,000. Lepas itu, dia kutip derma daripada orang awam Melayu untuk membina bangunan itu. Sebab tanah tak boleh guna tanpa bangunan. Jadi dia dapat hanya 600,000. Dia dapat hanya 600,000. Tapi dia guna 700,000. Jadi pagi dia kurangkan 100,000. No problem. Jadi, akibat daripada suasana ini, bangunan jumlah adalah 850. Betul? Dan jumlah drama diterima ialah 750. Ini sahaja. Y-O-N. Baik, ya saya ulang tak? Boleh faham? Keadaan dia ialah dia membina satu bangunan. Dia buat drama daripada tanah. Lepas dapat tanah, dia dapat wang 600,000. Tapi dia cost bina adalah 700,000. Ini cerita dia. Okay. Treatment dia ini saja. Lepas itu kita tengok lengkapan disusun nilai 15 tahun menggunakan kaedah bagi perkurangan. Susun nilai dikira berasas tahun peroleh dan tiada pengiraan pada pelupusan. Maknanya perkataan ini susah lah. Tapi kita boleh gunakan secara ringkas kiraan susut nilai berasas kepada nilai akhir, iaitu pagi akhir. Senang sedikit kita faham tanpa kira tempo. Sepatutnya perkataan macam ini. Sebab dia kata, dia beri, dia tak kira susu nilai pada tahun pelupusan. Betul. Susu nilai dikira berasas tempo peroleh. Dan tiada susu nilai pagi-pagi. Ya, boleh dikatakan macam ini. Sebab kita sekarang tengok, terpaksa tengok lengkapan. Dan susu nilai, peruntukan susu nilai lengkapan.
Dan sini ada lengkapan. Tak ada lengkapan. Tapi kita ada pelian lengkapan. Ada pelian lengkapan. Okey. Maknanya, apabila saya sediakan akaun lengkapan, akaun lengkapan, dan akaun susut nilai terkumpul lengkapan, maknanya awal dia lengkapan ialah 44,000. Up to dia 55,300. Sesudah terkumpul dia 18,500. Akhir dia tak beli. Akhir dia katakan perlu dikira. Okay. Dan dia beli lengkapan 11,300. So marker ini sudah betul. Tak ada masalah. Cikgu, susut nilai setahun atas kos dalam kaedah kali sudut. Ya, betul. Sama. Sama. Susut nilai atas kos. Ialah kali sudut. Susut nilai atas nilai buku ialah bagi perkurangan. Okay? Y or N? Y or N. Jadi, apabila saya kira susut nilai, saya terus gunakan bagi akhir ini. Tolak 18,500. Darab 15%. Five two. Ini dikatakan susut nilai sini ialah 5520. Begitu senang saja. 24020. Y or N? Y or N? Y or N? Maka jawapan kita senang sajalah. Kita akan terlipat susut nilai di sini apabila kita buat perbelanjaan dan berbelanjaan 5520. Betul. Dan buat KKK 55300 24020 dapat angka ini. Y or N? Y or N? Saya tak buat seluruh jawapan, tapi saya buat satu jawapan demi satu jawapan supaya kamu boleh tangkap sebab tak cukup masa. Sebab tak cukup masa. So kita siap penalasan ini. Oh, begitu saja. Oh, begitu saja. Sap-sap sui ya, no more. So, daripada sini. Penerimaan dan pembayaran saya sudah buat. Akaun yuran senang sahaja. Akaun yuran, again, saya beritahu pelajar-pelajar di sini, cuba fahamkan apa dia akaun yuran. YBT sini, YBP sini, yuran laput sini, bank sini, YBT sini, YBP sini, P&P sini. Selalu sedemikian. Okay. Dan kita baca apakah akaun yuran kita ada. Awal tahun.
dan akhir tahun. YBT 6003, YBT 6003, 7007, YBT 3150, YBT 2001, baca daripada atas ke bawah. Yulan masuk, ini bukan. Yulan adalah ini. 301700. Yulan so, tak apa, kita tangkapkan, angkatkan dia ada satu pendapatan hasil sahaja. Yulan masuk. Masuk sini sahaja. Okay, bersama Yulan. So, Yulan adalah rujuk kepada Yulan ini. 301700. So, tak ada peralasan lain. Sini pun tak ada. Jadi, ini tak ada. Yulan apa. Kita kira-kira, buat kira-kira, kita boleh dapat yuran dia 299250. Kita senang sahaja. Okay? Okay? Jadi, ini lepas itu, kita masuk sini sahaja. Yuran. Jika ada yuran lapuk, kita masuk sini. Jika ada yuran lapuk, kita masuk sini. Jika ada. Okay, yuran lapuk ialah perbelanjaan. Okay, dan nanti ini dia akan menjadi PKK, aset semasa. Ini menjadi PKK, liability semasa. So, you sediakan PKK, you boleh dapat yuran belum terima. Dan yulan belum terperoleh. Y or N? Y or N? Kita buat sedikit division saja. Pelajar-pelajar dinasihat. Dinasihat. Rujuk kepada YouTube saya. Sebab hari ini adalah division patah. Okay. Then, eka pertarangan kedai ahli-ahli seni. Ini lagi senang. Biasa kita terpaksa cari tengok. Ini adalah inventory. Jadi dia ada ABB dan ABT. Ada ABP, APP, ABP, ABT. Bukan. ABB sahaja. ABB sahaja. Dia tak ada ABT. Jadi ini adalah untuk mencari belian alat media. Medius, alat medius. So kita buat satu ABB. Kita buat satu ABB. Awal tahun 5748. Akhir tahun 4726. Ini tak ada ABT. So, jualan ini ialah sini, tak perlu buat, tapi belian dia kita terpaksa buat 57922. Dan kita dapat belian. Kita dapat belian. Five six nine oh. Lepas cari 5690 ini, kita sediakan akaun dagangan. Jadi, apabila saya buat akaun dagangan ini, jualan terus belian menjadi 5690. Tolak inventory akhir kita dapat untung. Dan untung ini nanti kita masuk ke dalam PNP. One, two, three, oh. Y or N? Y or N? Nampak saja soalan panjang. Hanya tanah dan bangunan dia susah faham.
Y. Boleh ya? Kita selesai one by one. Kan? Lepas tu senang lah. Buat PMP, semua sudah siap. Buat KKK. Tak ada peralasan lain. Okay. Club Badminton Taman Bukit Malui telah menerima hasil sewa alatan daripada pelian berkenaan. Club juga mengirim turi terma untuk membeli peralatan club. Jenis pendapatan. Okay. Di sini pendapatan modal ialah kutipan untuk membeli derma, membeli peralatan. Derma, membeli alatan. Peralatan. Hasil ialah hasil sewa alatan. Di sini saya nak beli satu tumpukan kepada kamu. Penerimaan hasil ialah penerimaan daripada aktiviti biasa. Pendapatan modal ialah pendapatan untuk membeli aset bukan semasa. Untuk membeli aset bukan semasa. Ini ialah aktiviti biasa. Aktiviti biasa. Jadi dia mensewakan peralatan ialah aktiviti biasa. Tapi derma untuk membeli peralatan ialah modal. Y or N. Derma untuk membeli bangunan, derma tanah sebab kedua-dua adalah aset semasa. Jadi dia adalah modal. Jika dia membeli derma supaya mengubah pelatih, dia menjadi hasil. Sebab ini aktiviti biasa. Y or N. Tidak terlibat pembelian aset bukan semasa. Y or N. Boleh ya? Okay, last question. Club ini mempunyai 200 orang ahli. Setiap ahli membayar yuran bulanan sebanyak 30 orang. Pada 30 tahun, 30 Disember. Ini sepatutnya akhirlah. 10 orang belum membayar yuran. 10 orang belum membayar yuran. Ialah YBT. Terdapat 12 orang yang membayar yuran bagi 2021. Ini ialah YBT. Menghitungkan yuran belum terima. Sub-sub soon. 10 times 30. 300. Sini yuran, yuran belum terperoleh. 12 times 30, 360. Y or N, cap-cap cuy ya. Sediakan akaun yuran. Seperti saya beritahu kamu, YBT, YBT, bank, yuran apa? YBT, YBT, PNP, jangan tulis short form lah. Nah, ini adalah satu tunjuk yang begitu senang sahaja. Ingatkan ini. Jadi, club ini mempunyai 200 orang ahli. 200 orang ahli. Jadi, kita guna 200 times 300. Ialah 6,000. Ini ialah patut diterima. Dia patut terima 6,000. Jadi, dia YBT. Ini kedua-dua adalah akhir. Kedua-dua ialah akhir. Kedua-dua ialah akhir, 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 akhir bulan.
bulan, oke, okay, tak apa. Ini rayuan bulan. Saya tak apa. Dan yulan belum diperoleh ialah berapa? YBP 360. YBT ialah 300. Ini tak ada, tak ada. Yulan apa tak ada. Jadi sekunder ini tanpa ini 6060 ialah N. Itu senang saja. Y or N? Ya, ya. Betul. YBP ialah yulan belum diperoleh. YBT ialah belum terima. Okey, habislah. Okey. Jadi ada masalah lah. Bro and sis. I know today a little bit stressed because... Hello? Hello? So I think habiskan, saya habiskan pada kelas hari pada sini, sampai di sini. Harap kamu, semoga kamu semua mendapat keputusan yang baik. Belajar bersungguh-sungguh lagi. Semua yang saya buat hari ini, saya akan buat, akan cuba hantar kepada kamu selepas ini. My colleague will arrange to send to you all the notes. Mostly the question I tak boleh complete sepenuhnya sebab akibat daripada tak cukup masa. Harap kamu faham. Sebab saya memang berhasrat untuk mengajar seberapa banyak saya boleh buat. Tapi masa memang tak cukup. Saya pun tak nak ambil terlalu banyak masa daripada kamu sebab kamu memerlukan lebih banyak practice. So I think harap kita berhenti di sini dan harap kita boleh berjumpa lagi. Selepas SPM kamu boleh PNP merujukkan bukan terima, patut diterima. Patut diterima. Patut bukan sebenar. Sebenar ialah bank. Telah diterima. Bank ialah telah diterima. Telah. Patut ialah PNP iaitu untung rugi. Jumlah patut masuk ke dalam akaun untung rugi. Fahamkah? So? Okay. Any question please? If no question. Ya. Yeah. PNP ialah masuk perbelanjaan dan pendapatan. If no problem, I think we will stop here. Semoga kamu semua dapat jawapan yang baik, keputusan yang baik. Good luck! Good luck! Thank you very much. See you again. Kampati.